Lebih ramai pelajar akan dihantar ke China bagi menjalani latihan TVET jangka pendek dan sederhana. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi memaklumkan usaha itu boleh dilakukan berikutan kenaikan peruntukan TVET. Kami juga akan mengadakan perbincangan dengan pihak Bifang di China untuk menghantar lebih lagi pelajar-pelajar dari pelbagai kaum, termasuk masyarakat China dengan kerjasama sebuah kolej dan terbajak indah juga dengan kolej yang dikendalikan. Begitu juga untuk pelajar-pelajar Sabah dan Sarawak, kita juga telah menghantar pelajar-pelajar Tibet ini keluar negara. Menerusi belanjawan 2025, peruntukan TVET naik kepada 7.5 bilion ringgit selari dasar TVET negara.